Assalamualaikum. Saya Coach Tas. Hari ini saya nak share tips diet dan workout ketika Ramadan. Untuk diet, yang pertama, ketika sahur, you guys kena make sure makan complete meal yang ada karbohidrat, protein dan juga fiber. Cara masak dia, kena pastikan it's a healthy way of cooking whereby kita gunakan cara rebus, steam ataupun bakar. Kalau nak goreng, pakai air fryer. Untuk berbuka puasa, you guys boleh mula dengan 200 ke 500 ml air. Lepas tu boleh ambil kurma. Lepas makan kurma, you guys boleh makan complete full meal. Make sure ada karbohidrat, protein dan juga fiber. Guys, kalau boleh elakkan processed food. For those yang nak cuba mengurangkan berat badan ketika Ramadan, it's best to avoid karbohidrat. Kalau boleh tak payah ambil nasi ataupun karbohidrat. Kecuali kalau korang tengok nasi tu minit kedua rasa macam dah nak pengsan, makanlah nasi but go with a very small portion. Satu lagi tips, kalau you guys nak juga makan karbohidrat, in your complete meal, makan fiber dulu, then followed by protein, lepas tu baru ambil karbohidrat ataupun nasi tadi. Hopefully by doing that, kita taklah ambil nasi banyak sangat. Ramai yang bertanya macam mana cara nak minum air ketika Ramadan. Guys, make sure spread your water intake. Satu tips yang saya amalkan, ketika sahur, ambil 500 ml air. Ketika berbuka, ambil lagi 500 ml sebelum makan kurma. Waktu terawih, boleh ambil 1 liter air. Bawa satu botol tu pergi solat terawih. Sebelum tidur, ambil lagi 500 ml air. Okay, that should be enough. It should give you 2.5 liter water. Kalau boleh, elakkan pengambilan kafein ketika sahur because that will actually make you dehydrated. Kalau boleh lah ya. Okay, waktu bulan puasa, mesti semua nak pergi bazar Ramadan kan? Guys, please make sure go easy on kuih, go easy on dessert and please go easy on makanan yang bergoreng. Untuk workout pula, kenapa kena workout waktu Ramadan? Macam mana cara nak workout waktu Ramadan dan apa masa yang sesuai nak workout ketika Ramadan? Kenapa kena workout ketika Ramadan? Yang pertama, kita nak fokus on having energy. The more you workout, the more you will have energy. And hopefully, senanglah kita nak pergi terawih and buat aktiviti-aktiviti dalam bulan Ramadan ni. Yang kedua, to maintain our metabolic rate and to have more muscle. Bila metabolic rate kita tinggi, pembakaran dalam badan lebih efisien. Cara workout yang sesuai ketika Ramadan ada tiga. Yang pertama, pastikan safety is number one. Buat workout at your level. Tak payah cuba-cuba nak berani buat benda yang advance. This is not the time to do burpees with one hand, contohnya. Yang kedua, do low intensity workout. Guys, Ramadan is the time to maintain, not to progress. Yang ketiga, ketika Ramadan, our exhaustion time will be affected sebab energy kita tak banyak. So guys, make sure kalau buat workout, do in a shorter duration. Tak perlu buat yang lama-lama. So, bila waktu yang sesuai nak workout ketika Ramadan? Yang pertama, boleh buat workout 60 minit sebelum berbuka puasa. Make sure the workout is only 30 minutes, low intensity. Yang kedua, boleh buat workout selepas iftar. Tapi pastikan ketika iftar jangan makan heavy meat. Yang ketiga, boleh buat workout selepas terawih. Guys, ada beberapa friendly reminder. It's not ideal to do workout sebelum sahur. You should be sleeping ataupun selepas sahur because you need the energy for the whole day. Dan waktu Ramadan guys, make sure don't cut your sleeping time. You guys kena ada tidur yang cukup. Semoga tips-tips ini berguna, bermanfaat, dapat diamalkan sepanjang bulan Ramadan. Saya Coach Tas ingin mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa kepada semua. Selamat beramal.